dia ni power bank ni. Video. Sakit. Kan gigit. Kena submerge awak ni kali. Nice. Oh, kepala tak habis. Aku dah bongkok habis ni. Saya bongkok. Dua. Tak boleh. Aku boleh mana cuma cepat penat kan. Dia tak pencahang ah. Apa lah tu? Dah dapat wayu dah tu. Ni. Kena dalam pada dalam. Ha? Ni apa dalam tu? Ni dalam. Ni. Pakai perut tu. Cepat nak ambil. Cepat ah. Ambil video hang selam. Ha. Video. Ha, lupa ada pin. Ha, okey. Tak ah. Boleh masuk YouTube? Boleh. Ya. Sebab bateri tinggal ni. Okey. Okey. Ada. Batu dekat. Nak habis dia sisi cicau bateri. Lagi melakor nak record Tak makan pula. Kan? Tripod nasib baik ada. Nasib baik ada. Orang rugi tau. Aku nak try berenang juga. Tapi mampu kena batu tu. Dah berenang sini main sini lah. Ya. Boleh Kau sini bisa ke? Ha? Boleh. Sini. Ni sebelah sana ke sini boleh ya? Sebelah sini. Okey, so aku record ni. Ha. Jom. Boleh urut ni lama kan. Kalau kata saya jangan lajak. Habis padam. Ya. Padam. Sayang. Sudah kena ayak ah. Nak pergi Adidas balik. Dah tak ada ayak ah. Banyak kali aku masuk dalam apa? Buah dia tu. Ada jatah ni. Video tu. Terima kasih kepada Zul yang menjayakan aktiviti ni. Kita kat mana Zul? Hari ni kita di Gunung Ledang. Kita di Gunung Ledang. Bukan cerita seram. Tapi tak ada apa menteri dalam ni. Tak ada, tadi ada yang kat atas. Mau lalu ni.
So lepas ni kita akan pergi Melakau. Kau boleh tengok nanti lah. Cari makan pula. Tadi malam sikit kita akan pergi cari makan. Hampa kena tunggu lah. Kalau hampa tak tunggu memang habis lah. Dan jangan lupa, please like and subscribe my YouTube channel. Okay? Yeah. Okay, boleh follow Zul punya IG apa? Apa nama? Nanti belum lagi. Belum lagi. Nanti famous lagi. Nanti akan ada link dekat description. Tahu kau lah kalau siapa yang berkenan kan. Kat Zul. Zul single ke tu? Dalam YouTube dengar semua ada single lah. Tu ada single lah. Betul lah tu. Takkan dia nak tipu. So, boleh. Siapa-siapa yang nak apply form boleh contact DM kita akan bagi form untuk jadi mutawif. Macam mutawif tadi ya. Okey ya. Tengok tu mana jam. Tengok jam. Gelap je ke? Kosong lah. Jadi mungkin bapa tak tahu. So kita akan ikut ni. Punya banyak sungai nak masuk, tak ada padam ni. Sungai ni padam. So kita akan ikut apa matahari ke tu? Kita ikut waktu matahari je. Kita akan ikut waktu matahari lagi. Hampa boleh tengok lampu. Jom kita benang-benang tu. Sikit. Yang ni boleh buat sejam ni. 20 minit lah. Selalu kalau boleh record. Aku pun tak beli bateri extra lah. Baru 2 kali sampai batu. Tapi boleh berenang kat atas. Boleh je kipas. Memang macam buat kipas. Apa ni tak ada. Tak nak ambil feel. Apa ini ya? Boleh deh. Tengok tempat. Tengok boleh. Ya. Kenal tak dia?
Bateri mungkin nak habis lah tu. So apa pun kita masih kepada Zul bawa ni. Okay, dia punya trip advisor ni. Dia bawa kita walaupun dah sesat. Walaupun tadi kita jumpa orang tempat lain tapi tak apa, boleh sampai. Bukan sesat, terlajak. Terlajak lari tadi. Ya, bukan sesat. Ngantuk pagi-pagi biasa. Thank you lah. Nanti apa-apa kita akan update lagi dalam next video, okay? Bye bye. Aduh, ikan gigit. Mana? Aduh, hai. Sampai habis. Tadi kita bagi ucapan siap-siap. Lagi ada bateri di kandung badan. Bayi bebas. Okey. Jam lagi, jam. Okey, jam lagi. Hidup lagi. Hidup lagi tapi tak keluar apa. Kau macam ada tosek ya? Kau dah macam kari ya? Kau makan sedap pula. Okey wah. Zul! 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 Oh Zul! Aku pun pasal weh. Weh tu! Ada jaring lah. Weh! Apa ni? Ni apa ni? Ambil balik. Tak main lah. It goes on and on.
Kau kena record nak gambar sekian tu. Mana? Itulah tu kau kena record tu. Kau boleh lari je. Oh, ingat masa ayak. Aku rasa macam kena ada soalan satu benda ni. Kena ada soalan satu Hari kau ikut ha. Boleh buat dokumentari sejam lebih. Tu ada jari tu. Ya, aku tunjuk dia. Ini. Ada main lagi. Kat sini. Ha? Nanti kita pergi ke sebelah tu. Nak buat je pendek kan? Haa, panjang. Ambil kat tangan. Nak toilet ke? Nak toilet ni. Sini. Ni tak ada toilet kan? Ini ada toilet baru. Tak ni. Ini saya nak buat. Tak boleh ada. Boleh, angkat tengah. Kalau kita berikan ni. Tak kena rasa. Boleh lagi lah. Kalau buat jalan ikan tu, ikan lah ikan kan. Tak boleh kan?
Wah, kita lagi makan eh. Ada lah feeling nasi. Kat sini macam lubang. Backflip. Bodoh. Okey. Boleh kat saja. Jangan terjun macam tu. Ni terjun ni. Aduh, ni. Itu baru merah. Itu baru merah. Bodoh ni. Sebab kita lompat. Masa turun dah kering ke mana? Demo sikit tu. Demo sikit eh. Mana? Okey eh.
Jo? Jo? Okey. Anjing benar. Anjing benar. Landak batu tu. Dia bunyi. Ni gemak boy. Ambil gemak apa? Banyak meja ni. Aku dia orang kat atas ke? Tak meja ni. Ha? Panas. Ni ke kerja hang tu? Ha? Ni kalau masuk YouTube naik ion ni tu. Ni after credit. Tak nak kalau video ni after credit. Dia tengok, kita tengok Zul buat apa. Kita tengok dia ambil gemak apa. Apa nak? Nampak orang kat atas. Ini view. Ada walaupun dia tak nampak tapi ada kan. Kita X-ray. Oh, Zul naik X-ray nampak. Nampak. Nampak tu je kerja dia. Langsik. Tak waterproof pun. Masuk ni. Zul dah ambil gemak awet tadi. Macam mana? Tadi gemak awet. Okey. Dia gemak awet. Tak apa. Kita minat orang. Kita kena ni. Betul. Tunjuk tu. Public.